Ada ayam oi besar dekat Nepo. Tapi kutak pucung dia bulan. Tapi belang dia lebih kurang sama orang. No. Dia punya belang hijau tu lain pada kutak. Kanan. Dinamakan negara Islam dan Al-Quran dan Sunnah tidak terletak ke atas
maka itulah jadi perjuangan kita tuan-tuan. Ya tuan-tuan dan puan, izinkan saya mengimbas kembali darah TKO Kedah ni dan TKO Perak. Sebenarnya dahulunya kita TKO Kedah dan TKO Perak ni bergabung. Itu daripada Kedah sehingga daripada Perak sehingga Lakulis. Kalau tuan-tuan masih ingat lagi Munir, saudara Munir, Zulkifli bin Munir, yang menjerah. Lepas ni jadi sesuai dengan tema-tema lah, ramah menjual lah, ramah menjual. Satu hari di hari raya.